Good morning, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, welcome back to channel Yusof Simon Kari. So kita ada banyak unexpected news lagi, Mat. Aku dah tak kenal MU. Aku dah tak tahu apa jadi dengan MU, Mat. This is not Manchester United, this is probably PSG, Mat. Faham tak? You, first and foremost, komen dekat bawah apa perasaan korang lah kalau korang ada MU. Sebab aku memang sejujurnya aku tak boleh nak berlakon dengan berbagai. Sebab memang tak logik, Mat. Kita baru je berapa hari transfer window. Tak sampai sebulan ni officially open sebelum dah. Tengah bulan besok open dalam hujung bulan 6 kan. So tak official pun. So kita nak cover je lah sebab benda macam ni memang jarang berlaku. And aku tak tahu bila kali next yang korang akan nampak macam ni dengan MU. And obviously ada banyak agak transfer yang kita kena cover after that. So kita akan mula dengan yang paling obvious sekali, yang aku rasa ramai nanti dan keseronokan yang nyata. Okay, so yeah, officially exclusive daripada Fak, Mat. Kalau Fak dah report ni, aku tak nak cakap apa lah. Manchester United get green light from Manuel Ugarte on personal terms. So basically antara Manchester United dengan Ugarte ni, dua-dua dah setuju. Yo, Mat, Ugarte, kau nak masuk aku lah? Aku nak masuk dengan kau, Mat. So tu apa Ugarte cakap kat Manchester United. So memang bila dia cakap macam tu, the only problem is the club lah. Opposition punya club, itu Ugarte punya boss kan, iaitu siapa dia punya apa, bosses dia, iaitu sekarang ni kat PSG. Aku tak tahu kalau jadilah sign si Ugarte ni murah ke apa, sebab mamak ni baru je join kan, last season baru masuk PSG. So aku tak nampak macam mana benda ni akan memberangsangkan MU. But kita akan tengok lah macam mana. Sebab dia update dia, kalau player tu cakap aku nak belah, susah agak lah aku nak contain dia. Sebab aku tak nak dia tak perform kat team kau, betul tak? So ini ada kelebihan untuk Ineos, untuk Manchester United kat. So kat sini kita tengok update sebaru. So after closing Lena Euro deal, Manchester United have also received a positive feedback from Ugarte. He's keen on joining United even without Champions League football. Personal terms are verbally agreed. Aku tak tahu ni nak caw sebab cakap, oh, Mbappe tak ada, kita dah tak lagi jauh ke apa. So aku nak caw gak kot. Itu aku tak sure lah. Sebab ada sebab kenapa benda ni macam main peranan yang besar. Aku akan jadi buatkan everything click lah. Tapi korang kena tengok sampai habis. Sebab satu lagi benda yang membuatkan aku sedar ada MU lagi lah, keseronokan yang nyata. So Ugarte has same big agent as Euro, Jorge Mendes. Okay, patutlah. So siapa yang handle Euro hari tu, agent yang masa Euro sign, Jorge Mendes duduk sebelah dia and pandang Ten Hag, pandang kontrak. And lepas sign je Euro sign, bro, aku dah ada adat lain kat, aku nak Ugarte lah. So kalau agent tu dah kenal dengan kau, memang habis lah PSG. Aku tahu macam mana super agent zaman sekarang ni, diorang ada big influence terhadap players. So cari diorang bisik-bisik. Obviously sebab dapat commission, man. So obviously akan cuba. Sebab kalau player tu transfer sekali je daripada club ni ke club ni, pump, one off commission. So kalau kau bayangkan tahun ni dia dah caw daripada team dia ke team lain, oh, aku dapat agent fee. Lepas tu next season pun kita jual player aku yang sama supaya dia dapat pergi daripada team ni ke team tu. So dua kali dia pemindahan. So dua kali agent fee, man. Siapa je tak nak, faham tak? So kalau tengok sini, negotiations to fall between Manchester United and PSG open to sign the midfielder, but has to be right bid. Obviously sebab baru join, so harga memang masalah sikit aku rasa. So Manchester United will need one at outgoing midfield while Paris Saint-Germain pushing for Neves. So yeah, betul aku cakap Neves ni memang peranan yang besar untuk PSG sebab dia nak dapatkan Neves. Kalau aku jadi MU, aku try target Neves je tu. Cuma mungkin disebabkan aku setiap hak dah menyampah dengan the technique of dapatkan dadak muda yang inexperienced and belum tentu perform. Memanglah kau cakap, oh, dia main dah kat Benfica, man. Kau tengok apa jadi ke Enzo Fernandez lepas masuk Premier League. Jam. Bukan nak cakap dia tak perform, tapi untuk harga dia, man, berbaloi ke? Baik kau invest dalam ASB je, man. Dah harga duit dia, kau tahu tak? So aku takut, susah untuk aku cakap untuk diorang cuba untuk dapatkan Neves. Sebab tu aku nak kat Ugarte experience daripada international level. Aku tengok dia main baru ni untuk Copa America. And then kita ada siapa bawa sampai semi final, walaupun tu bukan perdana yang besar sangat pun. Sebab aku ingat dulu masa Uruguay on the up yang kalah kunci dalam World Cup tu, silap aku kunci Portugal semua kan, yang Ronaldo kena kunci semua. Sebab apa? Lucas Torreira. Lepas tu Lucas Torreira buat apa? Masuk Arsenal. Lepas tu lala jam. So memang tak ada jaminan, but still ada sebab kenapa member duduk kat PSG. At least Arsenal dapatkan Torreira. Maksudnya Torreira kat tim apa lah, kat Itali, Mat. Okay, so ni PSG. So terbukti. So yeah,
memang korang keseronokan yang nyata. So kenapa penting, okay, dia akan berbalik kepada sini. Breaking, Yohan Neves gives green light to Paris Saint-Germain. Macam mana Ugarte setuju personal punya agreement, kasi contract details apa dengan MU, sama juga Neves pun dah setuju dengan PSG. So ini membuatkan lebih kebarangkalian untuk benda ini berlaku amat-amat tinggi lah, kalau tanya aku. So Portuguese talented midfielder is open to joining PSG. Sayang aku sih dia patut pergi team yang dia akan flourish, Mat. Tapi PSG, aku sayang lah sebab Mamat ni high ceiling tu. Kalau aku tengok performance dia, sila aku cakap Mamat ni yang universe. The presence of Luis Enrique also considered crucial as he's able to develop talented players in his system. Negotiate the 120 million clause. Tu masalah PSG kena trigger 120 juta, Mat. Aku tak tahu lah. Aku tak tahu macam mana dia nak cari duit, Mat. Sebab dia hilang PSG, Mbappe adalah free. Mungkin okay, ialah dia orang kosongkan which budget dia orang. So dia punya budget untuk bayar gaji tu kosong, tapi transfer budget aku tak tahu dia boleh sentuh tak budget gaji. Sebab selalu kalau dalam kelab bola sepak ni, dia ada budget. Okey, ni budget untuk beli pemain, ni budget untuk gaji pemain. Kau tak boleh nak just main sau duit daripada gaji kepada transfer. Dia bukan macam tu eh. Ni bukan game bola sepak. Ni adalah real life. So itu je lah. Tapi aku nampak benda ni positif lah sebab PSG jumpa Neves. So the only way benda tak berlaku aku nampak is kalau PSG tak dapat Neves, tak berjaya dapat Neves. Itu aku nampak. And then kalau kita tengok, ya, Aubameyang dah masuk Al-Qaeda, kita doa dapat hidayah masuk Islam, insyaAllah. So joy for Masih. And then apa lagi, kita nampak ni pula, apa ni, Hayut split agree di. Sorry aku tak sihat sikit lah, tapi aku nak buat video juga sebab benda ni crucial, Mat. Haji Duk split agree deal to send Rakitic balik ke Croatia. And then ni kita tak, aku tak cover lagi Mat ni. So here we go, Marseille dah confirm. Aku dah cover lah. Tak ingat, aku rasa aku belum cover. Marseille agree verbal deal to send Mason Greenwood. Okay, sebab diorang hilang ni, diorang hilang Aubameyang. So diorang perlukan clinical finisher, and diorang dapatkan Greenwood. Sebab so basically korang tahu lah, dah ada yang tak perform kat England boleh perform kat France in terms of striker. Aku tengok dengan Lacazette semua bagian. Tapi kalau kat negara lain pun dah perform, kalau dia pergi ke France kebarangkali untuk perform lagi tinggi lah. Dia dah lepas ni next season dia tak payah compete dengan Mbappe dari segi golden boot. So mungkin milik Mamat ni, tahu, kita akan tengok macam mana. So yeah, documents ready. I am book private flight for Greenwood. Manchester United receive 26 million fee. Banyak agak dapat duk Mamat ni. Patutlah MU ganas kan dalam transfer window, dah dapat duit banyak ni. Dah lah dapat duk 20 million fee. 5 million dah, so lebih kurang 31 juta. And 50% sell on clause. So kalau orang jual Mamat ni 50 juta next season kat PSG, dia dapat 25 juta lagi, Mat. Solid lah, solid transfer untuk MU lah bagi aku. Solid transfer untuk MU. And tak boleh pula PSG pun nak si Osimhen eh. Aku tak nampak lah benda jadi reality, but kena keep in mind lah. Bayar mana transfer untuk Arsenal ni, Mat, James, bro, tak aku.